Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pertamanya mengucapkan terima kasih pada rakan-rakan media yang berkesempatan bersama-sama dengan Pergerakan Puteri Malaysia dan Pergerakan Puteri Melaka serta bahagian pada hari ini. Sukacita saya nak maklumkan bahawa pada hari ini kita berkesempatanlah mengambil ruang lingkup yang ada. Memandangkan pada ketika ini kita mempunyai Dewan Rakyat, tapi Alhamdulillah berkat dengan kerjasama daripada Puteri Melaka, kita dapat meneruskan program Ziarah Kasih. Program Ziarah Kasih ini adalah program Turun Padang Pergerakan Puteri UMNO Malaysia yang kita laksanakan sejak daripada dulu lagi. Program Ziarah Kasih ini lebih menjurus kepada program kebajikan, melawat ahli-ahli puteri dan juga golongan sasaran seperti warga mas dan juga mungkin daripada kalangan mereka yang mempunyai masalah penyakit kronik. Dan pada masa yang sama kita juga melakukan lawatan ziarah kasih ini kepada golongan-golongan yang telah menghadapi musibah dan sebagainya. Jadi pada hari ini kita berkesempatan di negeri Melaka untuk bersama-sama dengan Pergerakan Puteri Melaka untuk melawat seramai 6 orang yang terdiri daripada di antaranya adalah ahli puteri sendiri, ada yang daripada golongan muda yang antara lain pada hari ini yang lawatan pertama kepada adik Nur Ashikin, Nur Ashikin binti Muhammad Esa. Seperti yang kita ketahui, adik Nur Ashikin ini adalah mangsa yang terlibat dengan bom yang telah diletakkan di kawasan rumah beliau. Dan saya setelah sebulan saya berkesempatan melawat beliau. Beliau berada dalam keadaan yang baik. Pada masa ini masih bercuti, masih mendapat rawatan daripada hospital dan masih memerlukan kunjungan daripada pakar kita. Dan pada 27 hari bulan ini beliau akan dirujuk dan akan dirujuk kepada pakar pembedahan plastik yang akan menilai keadaan beliau sama ada beliau perlu melalui pembedahan. Dan setelah melihat sendiri, Alhamdulillah, seorang gadis muda berusia 27 tahun yang bersemangat tinggi, yang boleh kita jadikan contoh kepada golongan muda yang menghadapi keadaan yang sama, beliau tabah dan juga dengan sokongan keluarga, terutama sekali nenek beliau ni, kita harus jadikan sebagai satu iktibar lah. Jadi di peringkat pegawai kesihatan pun bersama kita pada hari ini, beliau menyatakan ataupun telah memberikan sedikit taklimat tadi mengenai keadaan adik Nur Ashikin. Dan insyaAllah selepas ini rawatan susulan, selain daripada sama ada beliau perlu menjalani pembedahan, beliau perlu menjalani dressing sehingga keadaan luka yang melibatkan kaki dan tangan itu pulih sepenuhnya. Jadi sama-samalah kita berdoa supaya adik Nur Ashikin ini akan sembuh dan seterusnya dapat meneruskan kehidupan beliau, terutama sekali beliau merupakan seorang gadis yang berkejaya di peringkat puteri. InsyaAllah di puteri bahagian dan puteri Melaka sendiri akan sentiasa memberikan sokongan berbentuk sokongan pribadi, moral dan sebagainya untuk beliau dapat meneruskan kehidupan dengan lebih baik banding daripada masa yang dahulu. Dan selepas ini lawatan kita akan mengunjungi beberapa gadis ataupun orang muda lagi yang kebetulan pada hari ini ada yang mengalami masalah jantung, ada yang menghadapi masalah slip disk, masalah patah pinggang. Dan kita juga akan mengunjungi dua orang penerima ibu tunggal kita yang berusia
41 tahun dan juga 29 tahun. Kita akan teruskanlah program-program seperti ini, dan selepas Negeri Melaka kita mensasarkan untuk ke Negeri Sembilan dan seterusnya ke negeri-negeri yang lain. Ini bagi meneruskan program yang sedia ada, program Ziarah Kasih. Ayah dia kawai, baru boleh pijak. Abang bagi belum sampai sekolah. Sembilan belas hari. Nak pasuk perlemati bawa balik. Datang sana hari-hari dia kata ambil cari cerminta lah. Jauh. Habis cerminta. Kalau orang tanya aku jawab. Sorry, Allah. Kita kecil. Kurang sakit.
Dua nakal ke? Dua nakal. Makan apa tu? Makan apa tu? Salak. Thank you.